Quran yang sama dibaca oleh Megan Rice. Mm-hmm. Betul, betul. Menyebabkan dia masuk Islam. Mm-hmm. Tetapi Quran yang sama dibaca oleh orang lain tetapi dia tak masuk Islam, malahan dia lagi membenci Islam. Betul. Ah. Nah, sebab apa? Mm-hmm. Talkers yang bernama Rice Morgan kan nama? Megan Rice. Dia baca Quran sampai tahap dia mengkaji, dia terkejut tentang bulan semua diceritakan dalam Al-Quran, benda-benda yang sejarah lepas diceritakan, benda-benda yang akan datang. So dia takjub dengan Al-Quran ni sampai dia masuk Islam lah. So earlier today I made a video saying how impressed I was with Palestinian faith because it just seems that Palestinians have this ironclad faith even in the face of losing quite literally everything. And people were commenting underneath saying, well, yeah, girl, that's Islam. Have you read the Quran? You should probably read the Quran. Realize that the heavens and earth were once one mass. Then we split them apart. And we created from water every living thing. Will they not then believe? It sure is in here. Big Bang Theory discovered in science. 1927. Amen. Amen. Not until 1927 I know that's right. Praise be to Allah. So I bear witness. I bear witness. That there is no God. That there is no God. But God. But God. And I bear witness. And I bear witness that Muhammad is his final messenger. Is his final messenger and prophet. And prophet. MashaAllah. Takbir. Allah. Allahu Akbar. Yay! MashaAllah. Oh, now I'm gonna cry. Wait. Kita lihat, itu sebenarnya adalah satu indikasi. Lihat ya, Quran yang sama dibaca oleh Megan Rice. Mm-hmm. Betul, betul. Menyebabkan dia masuk Islam. Mm-hmm. Tetapi Quran yang sama dibaca oleh orang lain tetapi dia tak masuk Islam, malahan dia lagi membenci Islam. Betul. Ah. Nah, sebab apa? Mm-hmm. Sebab apa? Hadis Nabi SAW sebut innama akmalu biniyat. Yes. Maksudnya bila you baca tu, apa niat kamu? Dia untuk nak mencari kebenaran ke atau kamu nak cari kebenaran ke, kamu nak mencari hujah? Sebab betul. Sebab dia macam ni tau. Dia seperti bila kita pergi Google, Google ni kita semua boleh akses. Betul. Mm-hmm. Tetapi adalah Google dia tak akan tiba-tiba bagi satu jawapan kepada you tau. Yes. Tetapi Google dia akan bagi jawapan apa yang kamu nak. Kamu nak. Kena masuk dengan satu preconceived betul. Ideas apa yang kamu nak. Betul. Kamu tak boleh kata, okay, kamu nak beli kereta. So kereta apa? Hmm. Kamu mesti kata, kereta okay, detail which lagi. Type A. Okay, yes. Which class A? Okay, yes. Which MPV below bajet berapa? Yes. Continental dan non-continental, yes, dan sebagainya kan, betul, you nak beli. Betul. Baru you buat kajian. Mm-mm. Barulah dia narrow down. Betul. Sama juga bila you membaca Quran, macam Megan Rice. Mm-mm. Dia membaca Quran sebab apa? Sebab dia nak find out, yes, apa yang motivate the Gazan, yes, the Muslim dekat Gaza. Kenapa dia yang ada sumber kekuatan, kekuatan tu? Because dia juga ada niat, dia mau jadi kuat macam mereka. Yes. Dia mencemburi kekuatan mereka. Betul. Jadi bila dia cari yang itu, dia jumpa kebenaran. Kebenaran. Tetapi betul. Orang yang membaca dengan ada preconceived idea nak mencari keburukan, yes, dia pasti akan menjumpai keburukan bukan kerana Quran itu ada keburukan. Yes. Tetapi kerana dia telah menghijab diri dia daripada melihat the context. Dia hanya melihat teks yang dia tak lihat. Betul. Betul. Saya betul, setuju. Betul. Saya setuju. توهاب العطاء